Kemungkinan kemungkinan untuk korang yang penggemar produk Maxis ataupun duduk dekat coverage Maxis, ini mungkin plan yang sesuai untuk anda gunakan. So check it out. Hari ini saya nak kongsikan pasal Hotlink Prepaid. Hotlink Prepaid yang berharga RM60 sebulan dan korang boleh tengok dekat detail dia. Dia kata 100GB internet pantas plus roaming. RM60 dapat 100GB. Dia murah. Okey, dia murah saja. Tapi bila dia plus roaming, dia jadi wow gila. Kau-kau punya wow. So, detail dia sedikit korang tengok tu, 20% cashback for package belia. Ini side offer. Bolehlah dapat cashback kan. So itu korang kena check secara detail dalam website. Dan saya nak utamakan pada data yang diberikan. Dia bagi 70GB data 4G dengan 5G. Tak kira duduk 5G atau 4G, 70GB korang akan dapat. Dan dia akan bagi bonus 30GB untuk data 5G saja. Jadi secara native dia RM60 korang dapat 70GB internet saja dan available 5G sekali. Tapi korang ada kelebihan di mana 30GB lagi sekiranya kalau korang ada dekat kawasan 5G. Lepas tu bawah tu with 5G access. Okay, ada lain 5G lah kan. Okay, internet quota can be used in Malaysia, Singapore, Indonesia, Thailand. That's something yang wow dalam plan Hotlink Prepaid ni. Roaming bro, roaming internet yang mahal. Tapi dengan hanya satu plan yang berharga RM60, dia letakkan sekali roaming internet. So kalau korang berada dalam Malaysia, tiba-tiba nak kena pergi outstation, pergi Singapore, Indonesia, Thailand, dengan plan ni saja korang tak perlu nak pergi beli plan internet dekat luar negara sana. Just pakai plan ni macam biasa untuk internet. So that kalau korang nak call someone dekat Malaysia, just guna internet saja, guna WhatsApp call ke apa kan. Lepas tu with hotspot. So hotspot tu, with hotspot, dia dah memberi maksud 100% boleh hotspot. Tiada sekatan jumlah hotspot. Okay, unlimited call. Ha, untuk unlimited call ni something saya nak tahulah. Okay, unlimited call normal lah untuk plan sekarang. Tapi adakah unlimited call ni tertakluk dengan call dekat luar negara? Daripada segi iklan yang diberikan ni, nampak macam okay, mungkin memang tak ada call dekat luar negara. Tapi dah cukup manis, dah cukup menarik dengan adanya data yang plus roaming internet dekat luar negara. Korang boleh check sendiri guys. Okay, siapa-siapa yang biasa pergi roaming kan. Okay, korang keluar daripada Malaysia dan roaming internet, cuba korang tengok telco yang korang gunakan berapa ringgit harga roaming internet tu. Biasanya kan harga dia kalau kita tengok memang kita akan cakap mahal. Dululah 6 tahun lepas, 7 tahun lepas eh, berapa eh harga dia? Saya tak ingat. Dalam ada tau RM50 2GB untuk seminggu. 2GB babe seminggu RM50. Tapi saya tak ingat, itu dah lama. Sebab saya memang bukan orang yang akan guna roaming. Saya tak keluar daripada Malaysia ni. Anda yang tengah menonton video ni, tolong komen dekat bawah, korang kalau selalu luar negara roaming, berapa ringgit internet korang habis untuk guna SIM card Malaysia dan gunakan internet daripada Malaysia dekat luar negara. Ha, sebab tu banyak sebenarnya orang yang bila dia keluar daripada Malaysia, dia akan beli SIM card negara tu. Katakan dia kerja Singapore, bila dia duduk Singapore, bila dia kerja dekat Singapore, dia akan standby satu SIM card dekat Singapore, SIM card yang untuk guna internet dekat sana, untuk dia nak cover dia punya modal lah. Okay, penjimatan sikit. Saya tengok lah kan, kenalan-kenalan saya yang kerja dekat Singapore, kebanyakannya bila sampai Singapore je, tempat kerja dia orang ada wifi. So jadi dia tak memerlukan roaming internet, dia tak memerlukan SIM card daripada Singapore. So depends lah, mungkin ada yang masuk Singapore tu bercuti seminggu, berjalan aja, jadi terpaksa beli SIM card Singapore ataupun pakai SIM card yang ada roaming dekat Malaysia ni. Dan untuk harga dekat Malaysia ni, kita akan nampak sangat-sangat mahal. So this is guys, Hotlink Prepaid RM60 plus roaming babe, plus roaming. Saya terkejut tengok plan ni, memang gila. Ini sangat-sangat murah, RM60 plus roaming. Dan roaming tu 70GB minimum tau, minimum 70GB. Dan kalau dekat, katakan dekat Singapore tu, dekat kedudukan tu memang 5G dia powerful, ada bonus lagi 30GB korang boleh guna. Cuba kongsikan korang yang dah gunakan roaming internet, berapa harga market yang korang jumpa dan berapa duit yang korang habiskan semata-mata untuk roaming internet, dan adakah plan ini berbaloi untuk korang dapatkan. Kongsikan dekat ruangan komen di bawah. Consider to subscribe lah kalau suka, share kalau berguna. I'll see you guys on my next video. Bye.